Pengembangan cuaca semasa kita langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin. Silakan. Terima kasih rakan penyampai dan Kak Sapri. Assalamualaikum dan selamat petang. Anda masih lagi bersama saya Wan Hafiz untuk laporan cuaca pada petang ini dan kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita. Dan dapat perhatikan pada ketika ini rantau negara kita masih lagi didominasi daripada arah timur laut memasuki ke rantau negara kita dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Dan nampaknya pada ketika ini terdapat penumpuan angin di sekitar negeri Sabah, di negeri Sarawak dan juga di sekitar Banjaratiti Wangsa di Semenanjung Malaysia, yang mana dengan adanya penumpuan angin ini ianya adalah kondusif bagi pembentukan awan aktif yang boleh membawa keadaan cuaca lembap disertai hujan berserta ribut petir. Seterusnya kita balik ke paparan imej satelit untuk melihat keadaan cuaca semasa pada ketika ini. Dan pada ketika ini hujan berserta ribut petir sudah mula berlaku seperti yang diramalkan di bahagian pantai barat Semenanjung Malaysia yang melibatkan negeri Kedah, negeri Perak, Selangor dan juga di negeri Johor. Manakala hujan di 1.40 sedang berlaku di negeri Pahang. Manakala di negeri-negeri lain dalam keadaan yang agak mendung. Dan keadaan lembap bagi Semenanjung Malaysia ini dijangkakan akan beransur reda menjelang ke lewat petang ini. Manakala di negeri Sabah pula, hujan di satu dua tempat sudah mula berlaku dan boleh dan ianya melibatkan di kebanyakan bahagian kecuali di bahagian Tawau. Manakala di negeri Sarawak pula, hujan di satu dua tempat sedang berlaku di kebanyakan bahagian. Dan keadaan lembap di negeri Sabah dan Sarawak ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke awal malam nanti. Nah, sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum.